kira lah. Balik 2 minit lagi. Balik tu kalau kejar 12 ke 4 masa. 5 minit je lagi. 5 minit je lagi. Chat. Berapa? 5 minit je lagi. Chat. 5 minit lagi. Terima kasih kerana datang. Terima kasih datang. Balik. Terima kasih banyak. Apa? Gulak kan? Gulak. Terima kasih banyak kan? Gulak. Pilot pun tak boleh pakai. Eh, harum. Dia dah banyak hati. Ya, guys. Tak. Okay. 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 Saya yang berada. Cap. Harus kena dah merekod. Matilah aku. Okay. Okay, jumpa lagi, Cap. Kita okay. Banyak. Okay. Okay. Gulak. Lagi dua. Okay. Ini dua. Lagi dua. Ini tak bayar lah ni. Ya, ya, Cap. Eh, jangan kena masuk lagi. Kena masuk lagi. Sekejap. You jangan nak nakal tau. You suka nakal. Hmm, tau. You nak nakal. You nak nakal. Eh, nak nakal. You jangan nangis. Jangan nangis lah. Eyelashes jatuh tak? Cari. Eyelashes jatuh. Tepuk je nak tanya macam tu. 15 lah. Dah 15. Dah lah, janganlah nangis. Janganlah nangis. Ha. Aku punya dah menahan. Bye. Ejah, yang ni lah. Okay. Ejah, okay. Ni dah pasal bokeh dia lah. Tak boleh, tak boleh. Hutang puasa tak nak, ayah tak nak bayar kan? Tak ibadah. Belum kena lah. Boleh tak? Pergi orang. Bawa tu. Tak jugut langsung. Chess dah. Ayah tak nak lagi. Menyukar. Rekod dah, rekod dah. Oh, oh. Itu dia mampu lah.